chef jambu. Chef. Oh, chef jambu ni. Masak ke Ayan? Ayan masak ke? Ayan. Ayan masak ke? Nek, tengok ni. Oh, okay. PP cover kakak, PP cover sikit. PP tu cover sikit. Ha, Mikael, cepat tunjuk. Wow. Ngambil makanan dan juga bermasak makanan. Tu dah gabungan. Cara nak membahagiakan isteri, penuhkan tembolok dia. InsyaAllah dia akan bahagia. Sekarang ni macam lapar, masam dia. Kat kenyang makan. Oh, happy abang, happy. Belum kenyang lagi. Kira eating. Ibu suap makan Fatima. Sementara ibu dia makan. Oh, tak tengok. Tak tengok orang lah tu. Big. Besarnya gula kapai ni. Apa jadi dekat ni? Ini tak habis ni. Ini tak habis. Ha, jom. Kakak.
Kak Timan lah. Ibu ni. Satu lift bagi keluarga kita je. Sini, bukan. Oh, belum. Lagi. Mana Fatimah? Oh, my God, so weird. Mana Mikael? Yeah.